Saya dah 27 tahun jadi ahli parlimen. Tidak ke peraturan surat ya, peraturan surat yang dipakai oleh ahli parlimen. Tindakan ini ialah tindakan yang biadab. Di mana mereka keluar, mereka tidak menghormati institusi parlimen itu sendiri. Saya harap rakyat kena nilai. Mereka-mereka ini tidak layak. Tidak layak untuk menjadi ahli parlimen kerana bagaimana mereka nak menghormati undang-undang negara, perlembagaan negara yang mereka akan sumpah. Sedangkan peraturan dewan pun mereka tidak boleh menghormati. Macam mana pun saya ucapkan tanya kepada yang tak keluar. Saya tengok ada PAS pun ada. PAS ada yang keluar, ada yang tinggal. Dato' Safiq Abdal tidak keluar. Tapi Tan Sri Muhyiddin nampaknya dia patut jadi leader. Nampaknya hari ini Tan Sri Muhyiddin dia jadi pengikut. Jadi Safiq Abdal dia ada stand dia sendiri. Dia tidak mudah terpengaruh. Be professional about this. Bagilah ruang sebab ini adalah budget speech. Jadi dengarlah. I mean, rasa mungkin dia orang takit linga ke apa. Tapi you should as a parliamentarian, dengarlah, you know. I mean, buat apa this is. Dan lepas tu, masa bahas nanti, attack lah. It's fine. I mean, that's why you are elected by your people there. Lepas tu, dalam ucapan, bila nak berdebat tu, attack lah apa you rasa yang tak puas hati ke apa. But at least listen to the budget speech. Tapi nanti pula kata, oh kami tak tahu kenapa ni, kami tak tahu. But because they didn't stay until the whole thing. But anyway, kita terima aja lah macam tu. As long as Yang Amat Berhormat telah dapat membentangkan the budget speech and is for the rakyat to hear.